Kau guys, kat buntut guys. Kawatan. Semokol. Tas mangku gegegan. Ai pemeli. Agai. Agai, beli nang sleeper. Wait for me. Hoi. Jo. Mungguloy din pala ano. Ina, sakaw na. Ini pagi mungguloy di si Charles, di stop ang video. Ang dulo ni Ma, pero mungguloy dai ko et. Si Charles. Matumbang kameraman. Tahu pun mantap. Lalu tidak mau menang lagi. Berita akhir. Rui, kikun Rui. Coba kita lah. Biju kak? Oh. Biju ku nimo ku? Kau nanti lah, biju-biju lah. Oh ya. Jadi guru mengisi dari, kenapa ya pokok? Mengisi tak guru sila dari. Lah, lama ini. Kata, oi. Lain lah. Iya, mana dengan nadra, oh. Mana nih Amerika Rui? Amun aku guru nih. Nih. Pas atas aja sih. Gak ada lagi. Continue nong. Pagtagak-tagak dira ato. Boy. Charles. Okay Charles. Okay. Ini upload nih. February 14 lah itu sementara. Bos. Ini upload. Ini hang cek. Bos. Dan juga mal. Sana tadi tuh. Eh, toket. Mama nih mait. Eh, tuh bijin eh. Eh, tuh bijin. Apa kah? Kau datu bang ah. Rubijin. Kaun. Isi lang kaun. Ay, saya mau kaun. Kaun mo. Gina kau na? Ayo. Emang bijuan muka kau mau kurmi? Kau dah emang tak ada ni nak. Ibu betul. Ibu belarai. Kamu. Anak nak berak. Lame kau tung kau. Pasan ya kaji se. Bantang aja je. Kau dong. Coba dia ngalan. Dung. Oh, dah batuk dia. Bisa berani. Bayan. Bayan deh. Tengah. Hatdog oh, bijuan hatdog. Hatdog ada. Dapat. Sen dong nak rubi jing. Huh. Sen dong rubi jing. Mantam itu. Agar lo. Nah. Bade kau tanya bade. Bapak mu. Jadi saya nak busuk dari sana. Nah, janji nama mata ibu guru. Kau guys, kat buntut guys. Kawatan. Semokol. Tas mangku gegegan. Ai pemeli. Agai. Agai, beli nang sleeper. Wait for me. Hoi. Jo. Mungguloy din pala ano. Ina, sakaw na. Ini pag mungguloy din si Charles, di stop ang video. Ang dulo din mo para. Ang mungguloy din ko eh. Si Charles. Mungguloy din ko. Kasi pamulihin din gito, gitit. Bukang ito ng din. Matumbang kameraman.
Sampai. Mantap. Tahu pun mantap. Lalu tidak memenang lagi. Beli kikun rio, coba kita lah. Biju kah? Oh. Biju kunimu ko? Kau nak tahu biju-biju ah? Oh ya. Biji guru mengisi dari, kena main pokok. Mengisi tak guru si lari. Lah lama ni. Kata oi. Lain lah. Kata iya mana nengat nader oh. Mana nih Amerika rui? Amo nak guru nih? Emang biji wah muka omong kurmi. Kau dah emang tak dulu nak. Irong betul. Irong belarai. Ambus. Anak nak pernah lama kita tunggu kau. Oh. Pasannya kecil sih. Bantang aja je. Oh dong. Coba yang alan dong. Oh dah mantap dah. Bayan. Bayan. Bayan deh. Jangan. Hatdog oh, biji yang hatdog. Hatdog dah. Dapat. Usen dongnya kalau biji. Sini ni rumah jin. Macam itu. Agar lo. No. Bade, kau tanya bade. Banyak mu. Jadi saya nak bersungguh saja. Nah, jangan nama mata ibu guru. Kau guys, kat buntut guys. Kawatan. Semokol. Tas mangku gegekan. Ai pemeli. Adai. Okay, beli nang sleeper. Wait for me. Oi. Jo. Munggulu ini betul. Ini ada kau nak? Ini pegang munggulu di si Charles. Jadi stop yang bijo. Aku di dulu lima. Aku munggulu deh kau eh. Si Charles. Munggulu deh kau. Tapi kamu lagi gitu. Bukan kita mungkin. Matumbang kameraman. Tahu pun mantap. Lalu tidak memenang lagi. Beli lagi. Beli kikun rio, coba kita lah. Biju kah? Oh. Biju kunimu ko? Kau nak tahu biju-biju ah? Oh ya. Jadi guru mengisi dari kena main pokok. Mengisi tak guru si lari. Lah lama ni. Kata oi. Lain lah. Kata iya mana nengat nader oh. Mana ni Amerika rui? Amo nak guru ni? Nih. Pasat najis sih. Dong lah nak lagi continue nong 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 tak tagak gerak tu boy Charles
Oke, Charles. Oke. Ini upload nih. February 14 lah, itu sementara. Bos. Ini upload. Ini hang cik. Bos. Halo, Mal. Itu tadi tuh. Ed. Toke Ed. Mama nih mau Ed. Ed, terbijin Ed. Ed, terbijin. Tapi gak, kau datu banget. Terbijin. Kaun. Isi yang kau, eh saya mau kaun. Kaun mau. Gini kau nang. Ayo. Emang bijuah muka kau mau kurmi? Kau dah emang tak ada nak. Ia betul. Ia belarai. Kamu. Anak nak ber. Lame kau tunggu kau. Pasan ya kaji se. Bantang kaji je. Kau dong. Coba dia ngalan. Dung. Oh, dah batuk dia. Bisa bayan. Bayan. Bayan deh. Jangan. Hatdog kau. Bijuah yang hatdog. Hatdog. Siapa? Usin dongnya kalau bijuah. Sini ni rebut. Mantam itu. Agar selo. No. Bade kau tanya bade. Oh. Bayak mu. Jadi saya nak busuk dah saya. Nah, jangan nama mata ibu guru. Kau guys, kat buntut guys. Kawatan. Semok. Semokul. Tas manggu gegekan. Ai pemeli. Adai. Okay, beli nang sleeper. Wait for me. Hoi. Jo. Mungguloy din mata ano. Ina, ini pag mungguloy din si Charles, gi stop ang video. Ako di dulo din mo para di. Mungguloy din ko et. Si Charles. Mungguloy din ko. Sabi ko muli ni Gito, Gito, bukas kita ulit. Matumbang cameraman. Tidak tahu pun mantap. Lalu kenapa mau nang lagi? Rih, kikun rih. Coba kita lah. Bijuk kah?